tech equivalent to CDP, computerized dynamic postography. Kita perlu ada postography yang 500,000. Ini oleh boleh itu start dengan demonstrating, alright? Good, belum tunggu? Okay, good. Okay, satu, dua, tiga, aku akan ada empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Alright, now tutup mata. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Good. Tak tunggu sangat, insyaAllah. Lagi saja seminggu. Okay, turun, naik. Saya dah dapat itu sikit lah. Cuba. Tina, how old are you? Oh, you belum lagi. Kaki apa? Pening berapa tahun? Okay, belum tahun. Belum tahun berapa tahun dah? 2 tahun? 3 tahun? Lepas. Oh, saya pernah jumpa patient 40 tahun pening, to be honest. Kerana rawatan pening bertiga dekat Kelantan naik disebabkan dia punya komplain. Sebab dia cari saya 12.5 tak jumpa, dia pening 40 tahun. Patient bahaya lah komplain. So, kita tak boleh letak advertise dekat klinik. Tak ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tutup mata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Not bad. Tak biasa nak jatuh kan? Go and try. Letak ni. Tutup ni pun tak banyak. Suara tak ada. Suara tak ada. Suara tak ada. Sebab dia tak retake. Kenapa guna mic ni? Tak. Sebab dia cucuk kat sini. Sayangnya. Okay. Memang tak boleh ajak. Okay. Okay. Memang tak boleh lagi. Boleh tapi lambat eh. Nak cari. Yang ni ya. Facebook kata ya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Untuk mata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tutup mata. Tutup mata. Ada satu lagi pala ekspeler rehat sama. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rasa tak kalau tunduk, bangun, you akan cepat rasa pening. You rasa lentik dan you rasa nak balik nak tidur. Takut. Dia bagi rating after 7 session tapi kami tak boleh pasang video sebab tak ada volume. Kami dia bagi rating 95%. How happy I am. Saya sangat happy. Rasa nak menangis. Patient tu sampai dia pernah tidur kalau dapat attack makan kena suap sambil terbaring. Kalau tanya ustazah, so dia bawa anak dia doktor. Ni lah anak yang suapkan saya masa saya baring. Kalau tanya ustazah, ustazah kata sebab Allah nak bagi pahala sama kat anak dia. Kat suami dia kan. Tapi tak semua. Your life is not so lucky. Kadang-kadang bila you pening sikit, semua pun tak nak layan kan. Bawah pun tak nak pergi makan sekali. So, samalah. Yang you, memang you kena buat this whole life. You ada tak problem bila nak paring, pening tak nak video banyak. Tak kerap lah. Tapi I punya masalah daripada dulu lah yang I sedar kan. Okay. Kalau I tidur, I baring tau. I akan dengar macam bunyi flute mengalir tau. Oh, alright lah. Right. You pernah pasal tai tak? Rasa tak? Sama tak dengan dia? This is very important. Pasal tai dan pasal tai. Kalau pasal tai, MRI is wajib. Takut ada mesti dengan rumah. Whatever. Tapi tak. You young. InsyaAllah. Okay. Tapi perasan tak? Bila you punya rasa bunyi macam fluid tu, you ada sesemua batuk. Tak ada. Memang you perasan tak? Bila nak kena attack ni, you ada stress, batuk, tak cukup tidur. Whatever. Okay. Tak pernah. Okay. Lagi pernah tak rasa macam kalau bangun cepat-cepat, tailing cepat-cepat, terbanyak buat movement? Kalau nak tidur memang tak takut lah. Tak ada lah kata doktor saya tidur belah kanan. Ada lucu wayar. Dan masa tak punya attack, masa macam hanyut tu lebih kepada pusing.
Hanyut bukan berpusing. Spinning tu dulu sekali. Pasal tu yang bapa sekolah menengah. Itulah isteri panjang kan. Shortcut je lah kan. Mungkin dia akan ada, dia punya sama ada flu, restung, betul. You investigate bagi proper restung. Tapi the, now, video now you punya center akan lagi macam ini. Orang suka bila dia ada solution. Bukan balik dengan beta cert. At least bila balik, bila passion nak buat rehab, you nak kena bayar sendiri, dia berkira tak? So maksudnya, dia berkira. So daripada situ lah nak elakkan dia berkira, dia buat je rehab dalam buat. Dan insyaAllah. Testimoni saya ada banyak dalam balai sepeda rehab ni. Please go there. Tengok. Yang paling kick sekali ni, passion pening 4 tahun lepas 7 sesi dalam 3 hari. 3 hari, 10 sesi. Dia teknik dia. Tapi no risk. Saya dah buat pun teknik, saya lagi junior trainer. Ada yang buat. Sebab saya pun banyak travel juga kan. So, saya start dengan junior trainer pun buat apa? Isik. 10 sesi package kami ni memang isik. Cuma slow dan laju. Sebenarnya dari segi slow dan laju. Baik slow dan laju. Sembuh. Sebab nanti dia takkan bad sangat. So, the best thing, balance exercise. Balance exercise. Okay? I think because you are the youngest, this is my present for you. You buat je. Kan? Balik buat. Share dengan ramai. Okay. So, start dengan jangan banyak. Buat first moment. Tapi itulah. Buat dengan buku, dengan one-to-one is very different. Kami ada free online ini dan kami ada berbayar punya online. So, you can just catch up. Daripada yang masuk ALE yang itu, yang tapering down beta set sendiri, sekarang dah pergi umrah. Dah pergi rombongan naik bas, anak kita. Anak dia, seorang anak dia berhenti kerja, jaga dia. One of the, anak dia berhenti kerja, jaga dia untuk. Memang banyak. Happy. Dan dia beri gula lagi bila kita boleh tolong orang. Yang patient 40 tahun ke dia pernah bagi, dia tak bagi tahu saya. Dia beritahu dekat trainer, dia kata dia pernah dulu, dia rasa macam nak bunuh diri. Sebenarnya 40 tahun pening, tu bayangkan. Dia kata hidup remaja saya hilang, doktor. Nak pergi dating, kalau pening, dia tak pergi dating kan. Nampak husband pun macam goyang-goyang. Bukan husband, nampak. Mak abu pun macam goyang-goyang. So, nampak tak? So, basically, I tak boleh nak tunjuk. It's okay, next, whatever, ada satu slide lagi. Takpelah, it's okay. Nanti, I think I will open the question. I open the question lagi, insyaAllah, my hope actually. Sebab saya, kami punya kekangan, you sign tak semua cover by children. Ada ramai patient Penang ni pun, actually ada patient. I cakap macam, sebab I penat sangat. I ada patient. Bila dah tengok improvement, dan satu lagi patient, bila kita cakap dia tak dengar. Sama-sama yang ada anxiety, everything kan. Dia memang tak dengar, dia akan remehkan. Dia akan remehkan the exercise. Tapi bila kita tengok testimoni, yang BPP yang paling banyak ataupun amin dah banyak kan patient masa macam kita ni tu homo dah tanya after 2 minit semua kan. Anak saya pun yang tak akan demam, dia kata apa, you say you love me but you already love me. Dia kata dululah bila dia nak tengok patient datang dengan wheelchair dengan papa keluar jalan, dia cakap tak boleh mama situ pun, nampak tak? So we feel satisfied. Open for the question, anything you can ask, insyaAllah. So this survey is, yeah. You're staying US national. Oh, no problem. Because now we have branch in Baltimore. Ada dekat hospital, masa maju wanita dan kanak-kanak, memang there is my there. Kita dah ada, kita saya dah train lah MO. Tak semua tempat akan jumpa saya lah. In Penang, not yet. And I hope here the first end. Sebab patient makin ramai dan saya to be honest, the most paling ramai dari KPJ saya tak boleh sebut nama. Semoga tapi dia orang you saya sebut doktor ini. Tapi patient happy with all. Tapi dia still looking for doktor sampai saya. Ada bila saya letak kereta sampai saya nak makan ubat. Makan ubat is important. Exercise is very different. So start je, jangan takut. Ada saya semua saya dia pergi. Tapi dah start with 3 minit tak lagi. Tak apa. Dengan doktor saya, I'm very happy doktor. Bila you support you, you as graduate, you are as police. Lagi senang. Macam contoh dengan APJ. Dia dah faham tak? So saya boleh remote everything daripada sini. Dan untuk balance, kami akan deal dengan physiotherapist, kami akan train. Tapi you need to sign lah. Adalah. Nanti MOA dah bagi.
So they are fine. Saya dah nak jadi Miss Dah. Train. Because boss pun dalam meeting pun Prof Zam dia akan ulang benda yang sama. Ini tu Cik Zuraida. Dia memang cakap dekat saya. But I say I never leave you. InsyaAllah. Meeting dia tak berhenti dah. Bila saya start train masa dengan kami which is they going to do me more. InsyaAllah. Saya pun dah nak pergi pun. I'm dah 45 years old. Rasa tu dah. Alright? Pergi ke sini lah. Oi, memang dah spin lah dengan modalnya tak ada. I'm not a businesswoman tapi alhamdulillah ni supporter. Alhamdulillah. USD saya 10,000 je masa saya buka tu. Dan my CEO said, doktor, ni dia duit transfer. With 10,000, alhamdulillah we are sebar until now. Ini adalah tahun kedua. Sebab tu pun kami satu produk je. Kami dah try licensing nak jual stroke tu nak beli. Power system yang di Malaysia dia train untuk tengok saya punya stroke sambil jaga sambil dia servis. Nampak tak how brilliant dia? Tapi kita orang dah tak sempat. Stroke kami bagi orang lain dah. Kami willing to jual pun. Sebab 20 tahun je. Kan? So, tu fokus benda ni je. Ya. InsyaAllah. That is not going to be true tigo. Sekarang saya dekat neuro, patient to be honest, saya akan jadi stroke clinic. Sebab dulu, dia nampak, especially cerebral, you akan discharge. Sekarang, kena datang ke balance ini and insyaAllah. Tanya video saya. It's okay. Tapi go to my Facebook ads perhaps in your heart. Macam mana tak buat. And the Facebook. Di Facebook je. Tanya. Any question? Sebab tak boleh pasang. Dalam Facebook. Okay. Let's see what you. Tak tak? Please. Boleh je tanya. So far, most important thing buat PDA, dia hormat wajib. So, BPP, tapi saya nampak semua yang tadi bukan BPP. Saya nampak non-BPP, saya dah selesai. Nampak tangan je nak jadi BPP. Sekarang saya tengok passion, lepas saya tengok orang lain. Saya dah tengok semua dah. Dia consult je. Karena passion ni nak buat SPM, dia perlukan presentation. Dia jangan, nak explain. Sesi pertama, di KBM sih. This is our patient. This is our patient. Ini ada kamera. Kena cuci sahaja. Yang nak call. Patient ni tak nak keluar ward. So this is example. They treated patient 80% improve without me. Habis pun saya je. Dia tak apalah tu. Dia pun tak apa tapi saya tak nak ward ni selagi saya tak buat balai. 20 tahun lepas masa saya nak jual buku ringgit tu tak ada orang nak beli. Because dia orang cakap betul ke dok? Dia pening bukan tidur. Kena selimut, tengok astro ke Netflix. Okay, pening tak jawab WhatsApp pun tak boleh tau. Sebab dia memang tak boleh fokus attention lah. Betul? Okay, tak boleh cerita bola sepak. Tak boleh. So, this patient apa? Teruk kan? Teruk. Saya memang dah dia tak nak keluar ward. Tadi, ni kata saya remote. So, semua patient saya tengok lepas 5 sesi dan 2 sesi. Dan semua online. Saya tengok walaupun saya tak ada. So, memang pas. So, malam saya tengok. Saya banyak live dalam yang mana MO yang saya tak. So ni adalah contoh. Saya tak ada langsung. Dan saya just try patient successful. Sebab patient datang ke ambulance. Ada ambulance. Ambulance dia laju. Dia CEO koperasi saya hari ini. Maksudnya discharge. Bila tak datang-datang. So tak kena PJ Kota Baru. Saya keluar, saya naik. Saya pergi. So dia datang ke ambulance. Dia efek. Dia dah dengar pasal so, dia masukkan diri dia dalam walaupun you sign tak dia bayar. So dia improve ada hikmah tu depan ni USA
set akan masuk under koperasi. Koperasi is a very good and very dekat Kelantan yang masakan dunia. Insyaallah dia memang so hikmah CEO dia pening. Telefon insyaallah. Eh? Okey. Jadi masa pening. Berat atau terkiru. Depending start kat sini. Tak air remote je yang doktor ni. You and me everything. Then everything else is every monitor. And it's been the start. Ada good name, orang cakap, oh, JP name dah dalam ni. Okay, happy with that. Tapi, you know, follow lah the MOA yang kita ada. Sebab, honest, balai equivalent yang method, yang hilang pening dalam minggu tu, kita takkan sampai bila-bila. Itu janji saya dengan USM lah. Sebab sekarang ni, balai sedang berhad dispinkan adalah untuk memudahkan kita collaborate dengan partner yang tak payah melalui lawyer USM atas lah. Tak payah. So, everything director yang sign. Saya adalah dia punya main director. Dan tu je. Alhamdulillah macam next week we going to enter Safwa. Safwa klinik yang 34 cawangan tu. Dia akan nampak kan Safwa ada tak? Safwa dah nampak. Dia akan buat satu rehab balai Safwa Center. Balai Safwa Center pun blurry banyak tapi sebab patient dia pening. Dia nak travel sini ke mana? Ke Josh tak boleh lah. Dia akan blurry. Rezeki tu masing-masing. Contoh. Boleh nak refer boleh. Problem. Itulah. InsyaAllah. At least ada one solution. Banyak bila dia buat test. Dulu kami mula ni je. Form. Lepas tu. Trampoline. Is the form faster. Kalau you think tak boleh buat apa sangat. Beli trampoline. RM100 lebih. Okay. RM1 lebih. Shopping. Naik trampoline. Buat je. Trampoline. InsyaAllah. Mana yang. Sorry. They do this exercise. Yeah. We do by hand. Okay. What's the chance of falling down? Yes, it's a very great question and breathing question. Two. Yes, that's why all exercise should be monitored under close monitoring. Tapi kita buat tebing, kan? Kita buat so kena ada tak boleh buat seseorang, especially aging people. Tapi insyaAllah ni tak ada. Dekat UK, yes, I know. Dia memang dia punya room sampai dia pakai safety belt. UK dia lain sikit kan. Tapi lama kita tak nak start lagi macam kopi bila kita buat. Jadi saya okay. InsyaAllah you go there and don't worry. You tak ada apa-apa pun tak apa. You ada katil, you ada katil kan. Kita tilam, you ada Dr. Amir dah cukup enough for me. And then is we can start. Cuma bagi je lah hantar punya fisio dulu dekat sana. Tak ada kan. Seminggu pun boleh. Seminggu boleh sambil makan nasi kelabu. Nasi dagang. No, no, I mean, I need to train. Give me 1 week, train, come, and then dalam masa yang 3 bulan pertama, I cannot untuk jaga nama KPJ, I takkan trusted bagi the whole 10 session dekat itu staff lah. The session yang pertama, remote, trainer kami yang akan buat. Yang tu je, October lah, maksudnya kita orang dah settle 40%, so dari situ pun you boleh learn. Tapi the full session rehab, dia takkan ada dalam Facebook. Yang dia ada dalam private. Dalam private tu bila kita ada collaboration, the private is going to be part private untuk trainers. Tu je. InsyaAllah. I think if you're honest to other people and people will be honest to us. Tu je lah. Dulu sebenarnya stigma universiti, to be honest, kenapa dia tak keluar komuniti dia. Kan saya pun nak jual buku boleh tapi nanti kita hilang benda. Maksudnya, kopi CD lah. Kopi kita punya ni memang teori. Collaboration dengan Cik Zabini. Saya pun kata kalau perkeso lepas di USM, hopefully di sini pun lepas. But I don't know, I cannot promise. Sebab ini perkeso ini lepas di Rawat di USM. Itulah. Itulah insyaAllah.
I really hope for further and future collaboration. Ada nak tanya, please? Physio? Okay. Yeah. The principle of this exercise is it condition your vestibular system? Yes, exactly. The conditioning. Yeah. This is what we call, senang nak ayat, cerebral adaptation. Cerebral composition. Betul. This is very important. Patient memang akan tanya. Dia tanya, ya ke? Because to be honest, satu patient saya, kalau up to 26,000, 28,000. Lah, boleh dah pula. InsyaAllah, dia sebalik. Okay. Kami pun ada form ni, nampak? Bawa pun. Ni form untuk orang yang jauh daripada saya. Dia akan banyak buat error masa buat dia solve by. Okay, nampak tak? Ni, this is my question pula. Okay, dia dapat attack. Lepas 3 tahun dia datang balik. Dia dah buat. Saya dah buatkan tapi datang juga balik. 3 tahun. So, dia tengok saya akan cucuk Vezelon first. Because, kena. Sebab masa dia buat, dia opak memang kena. So, this is opak yang kami buat. Ini bukan dekat USM, ini kami punya pusat ring dalam budi. Tapi pakai USM. Ada pakai. Biasa kan? Saya off kejap seperti ini. So, masa dia opak ni, the most important thing, you kena tanya. No chest pain. This is very important. Sebab tu dekat UK, dengan Amerika tak berbual. Kita tak ada rule. Okay, non-medical tak buat. Sebab tiba-tiba patient apa datang, it's very dangerous. You kena tanya kan, kalau keluar ICU minggu lepas, dia keluar. Tapi jangan berani sangat. Apa, it's not easy. Draw walking, you remember? Draw walking test. So, masa hari, itulah. Sekarang saya tanya off, saya punya report yang, okay. Patient ni, saya buat sejam sebelum saya bertolak ke Thailand. Which is my 8 days travel to Bangkok actually. Dah settle ni. Tak payah macam ni. Ada video lain ni. Tahun pening ke go mana-mana dia banyak. Ada satu patient tu menangis. Lelaki. Ingatkan menangis kerana pening. Gitu. Sebab dia dah 2 bulan tak sujud solat. Dia bibi. 2 bulan tak sujud solat. Bila dia tu dia menangis. Kenapa menangis? Dia tak sujud solat. For Muslim, sujud is the best. You know like I think China, so you have like bending. They cannot bend. Dia solat 2 bulan. Dia sangat. So biasa dia obat test saya akan buat pre-assessment, after assessment, lepas tu saya akan bagi appointment sekali je untuk tengok balik after 1 week, after that discharge. Kalau you kata BPPV still pening dalam TV tu lah. So saya just nak correct kalau nanti handle doktor tu. Dia kata you kena buat exercise tu 2 minggu sekali. Tu saya kata sepatutnya BPPV is a totally cure. Bila you buat maneuver, you shaking. Okey, katakan 80%. Sebab bila BPPV ni, dia punya treatment, dia macam menyapu. Ada biji-biji lagi remnant, kan? After second, you buat. Itu benar. And you tak ada exercise. Setiap 2 kali, 2 minggu sekali, guna breath, risau sekali. Because kalau dekat Malaysia, dia tak advise breath. Dia buat dia lagi. Saya jumpa lho tak. Kenapa tadi? Itulah, insyaAllah. BPPV is very good. Dan, dah banyak. Kita tengok dari Telegram. Boleh Telegram, USM. Terbuka Telegram, USM. Konten. Balas konten. Okay, any question? Any other question? Balas konten. Konten video. Bukan boleh ni. Telegram. Any other question? Please. InsyaAllah, I will. Konten. Okay, yes. Okay, cuba tengok ni. Okay. Alright. Hoi, bau bunyi. Ini drama apa? Drama apa? Ada. Okay, next. Okay, try. Sebenarnya kan Ustazah Asma kan lupa dari vertigo. Dalam dia punya talk tu, saya beri lagi diagnosis lah. Dia pening, dia stress, dia cuba tidur. This is our night, you know,
dia datang ke main. Dari Okay, this fashion, hang on. Salah satu benda yang paling common you akan dapat adalah problem. Tapi fokus. Tak
boleh tengok WhatsApp kan. Saya boleh write thesis tau otak kita. Contoh KBKM, masa kita lecturer kan. Saya boleh write thesis, ada setengah orang tak boleh ha, kan? Ada setengah orang dah start tak boleh nak pakai kaki sebelah. So this is sign and symptom imbalance. You kena check lah tu ha, kan? Tapi saya orang yang tak boleh duduk depan ha, tak boleh duduk belakang naik kereta. Dia duduk depan baru dia hilang penting. So this is more related. Dan orang nak dia cakap, that's why kena tengok adakah dia punya mabuk kereta daripada kecil lagi, daripada baby juga kan. So you kena check. So kebanyakan sebenarnya orang yang mabuk kereta tu ada vestibular, tapi dia tak diagnose. Nampak tak? Sebenarnya dia memang ramai yang berdiri, tapi dia salah diagnose kan. Jadi darah rendah, darah tinggi, stres kan. Kalau yang lepas bergaduh dengan mak tu, so dia pun diagnosis dia stres walaupun bertidur. So dia kena confirm balik. Okay, this is my goal to be honest. Yang tu academy ni to be honest, 35 years old, mal department, 2 kali RF, 2 kali RF, MRI 2 kali RF, baru jumpa saya. Lepas dia dah 2 tahun. Yes, okay. Semua saya rasa dah stabil lah. Lepas alhamdulillah, maknanya boleh, bolehlah belanggi. Ya, saya tak rasa macam satu perangkat tersebut. Cuma saya rasa ada adik keberanian dah nak belanggi dan naik basikal lah. Kau boleh buat adik-adik sini dah? Saya alhamdulillah. Okay tak? So that's all. Banyak testimoni, everything. Before I leave, I would like to thanks to Cik Zabidi. Maybe then we do have like a bit of appreciation for you daripada Cik Eli. Ya. Dia gambar. Apa apa dia cik ini? Dia bagi pula. Ah, itu bang ayah, move of you. Okay, thanks. Tapi kan pula. Alright. Thank you. Ini dia. Saya master di SM.